Okey, sebenarnya saya bermula daripada program ni diperkenalkan oleh bos saya dulu. Sekarang ni dah pencen dah. Dia kerja kerajaan. Saya sebenarnya penjawat penjawat awam. Okey. Okey, orang yang kenalkan saya ni dia dah pencen dah. Pada mulanya saya bila dia perkenalkan satu program menjana pendapatan menggunakan SIM card, saya tolak tu kan. Sebab saya ada pengalaman, dia kata saya cakap program ni nak share orang ke, dia kata kena share dengan orang lah. Lepas tu saya fikir balik, saya cakap dulu saya jual produk kesihatan, jadi kena konsisten jual produk tu kan. Kalau kita tak Benar. jual, jadi kita tak dapat income. Tapi dengan program SIM card ni, kita semua orang konsisten akan top up. Jadi daripada kita pakai SIM card yang tak ada boleh buat duit, tak boleh menjana pendapatan, lebih baik kita pakai SIM card yang boleh menjana pendapatan. Sebab nombor saya dulu dua ada Celcom. Dulu saya bawa kepada Tuan Excel lah dulu. Okey. Dulu daripada Celcom kepada Tuan Excel, dan sekarang bermula daripada 15 bulan Oktober 2018 diperkenalkan Tuan World DJ. Okey. Itu sekarang pengenalan daripada saya lah, Tuan. Okey. So maknanya Tuan bermula daripada bulan April 2014, tapi masa Tuan start tu Tuan dah terus bermula ke? Memang Tuan jalan terus bisnes ke ataupun tak ada? Ya, Tuan. Saya bermula Julai 2014, Tuan. Sampai sekarang saya konsisten membuat tajaan. Oh. PKP maknanya dulu daripada 2020, dulu, saya setahun saya stop. Oh, tapi bila setahun saya stop. Jumpa balik saya punya upline saya menggunakan kaedah yang saya implement sampai sekarang, Tuan, saya konsisten menggunakan kaedah yang dia ajar kat saya. Cuma oh, saya maknanya Tuan punya upline dulu. Daripada dulu kaedah, cuma kaedah tu baru lagi. Saya gunakan kaedah 100% online Facebook. Saya guna kaedah contest, yang mana saya pun ada dengar sebelum ni orang ada share yang terbaru Adam Harris guna kaedah contest. Saya gunakan satu akaun Facebook, saya buat iklan hanya satu akaun Facebook saya. Saya tak cuba gunakan kaedah yang Rashidan dulu ada kata sampai 4 akaun. Saya ada banyak akaun sebenarnya, tapi saya tak terlayan sebenarnya. Terlalu banyak feedback yang kontes tu, jadi saya tak sempat sebab saya kerja kerajaan ni. Jadi sebab saya terikat dengan masa. Kalau buat online 100% tak ada masalah. Dia tak terikat dengan masa. Untuk teknik close yang mudah, saya guna tiga kaedah, Tuan. Yang pertama, saya minta yang pendengar ni buat note. Saya nak harap semua guna kaedah saya. Sebab kaedah yang saya tunjukkan kepada seorang budak umur 18 tahun, Tuan, dia dah close 15 orang, Tuan, bulan pertama ni. Dia guna kaedah yang saya ajar. Saya share. Dia jajah orang saya lah. Dia pun boleh, dia pun mendengar. Yang pertama, kaedah ayat teks. Maknanya kita teks, kita type ni permulaan. Yang kedua, voice note message. Maknanya kita tekan voice, kita cakap. Yang ketiga, kita WhatsApp call atau direct call je. Okey, tiga kaedah tu saya pakai. Jadi saya punya contoh kontes saya mudah je. Saya contoh kontes je. Sila type XOXO. Sekiranya keluar merah, saya nak belanja SIM card 89 GB percuma. Jadi orang tekan XOXO komen tu, Tuan, jadi merah. Ada juga tak merah, ada yang jadi hitam. Jadi bila jadi merah tu, saya akan share link saya kat komen tu. Saya tak ada buat kaedah Adam. Dia kata apa tu, tekan link dekat atas. Saya tak, saya tekan dekat komen tu. Sebab kalau buat tekan atas, memang tak banyak yang klik komen tu. Okay, Tuan. Sangat mudah. Buang masa. Okay. Apa kata, okay, Tuan ceritakan pula macam mana, apakah strategi yang Tuan guna sebenarnya? Sebab sekarang ni semua orang nak tahu apa strategi yang Tuan guna sebenarnya untuk Tuan boleh konsisten mendaftar sampai lebih 20 orang setiap bulan, Tuan. Sebab dekat sini, saya yakin dekat sini tak semua orang yang boleh konsisten boleh daftar macam Tuan. Jadi betul, benda ni Tuan. Sangat betul. Baik. Kalau semua orang tahu, kita harapkan mudah-mudahan lebih ramai yang boleh buat konsisten buat pendaftaran macam ni. Jadi Tuan boleh tak kongsikan macam mana Tuan boleh buat, apa target dan macam mana skill yang Tuan buat, okay, yang boleh menyebabkan Tuan boleh konsisten buat pendaftaran 20 orang setiap bulan, Tuan. Sangat luar biasa. Silakan, Tuan. Okay.
Ya tuan, bila orang dah klik komen tu, memang ramai tuan yang betul dengan jawapan. Sangat mudah. Soalan dia sangat mudah, dia tak merumitkan. Jadi saya bila saya dah saya bagi link dia klik komen, jadi saya akan pula by text. Yang pertama saya cakap tahniah. Yang kedua saya tanya nama dan lokasi daerah. Dua, lepas tu yang ketiga bila dah tanya lokasi daerah, saya akan beritahu sila save nombor saya atas nama AC Halim Temelung. Supaya nombor kontak kita orang tak hilang walaupun dia tak join pun SIM card yang saya bagi percuma ni. Lepas tu saya cakap sebelum saya nak post SIM card ni, saya kena daftar dulu nama anda. Dia kata okey. Yang kelima, syarat nak nak daftar SIM card ni kekal nombor lama. Okey, lepas tu bila setuju kekal nombor lama, saya akan tanya dia pakai telco apa. Kalau dia kata selain dari Digi, saya cakap okey lah, boleh kekalkan Digi tu. Kalau dia kata pakai Digi, saya cakap pilihan dia, cik pakai boleh pakai nombor baru. Lepas tu, bila dah kata nak kekalkan nombor lama, saya tanya boleh tak saya call direct untuk pencerahan, saya tanya. Bila dah dia kata okey saya call, mula-mula saya call ni saya kenal cara apa, kata-kata supaya pembukaan dia kita nak kenal dia secara supaya kita cakap tu tak macam scammer. Kita cakap kenal dia asal mana, kita timbulkan rasa macam dia percaya pada kita. Jangan kita cakap benda-benda yang lain lah. Okay. Lepas tu bila dah syarat kekal nombor lama tuan, saya akan tanya 4 soalan. Kalau bila setuju dia kekal nombor lama, 4 soalan saya tanya. Lepas tu syarat kekal nombor lama, saya akan tanya 4 soalan. Yang pertama, saya tanya nama nombor lama tu daftar atas nama siapa. Dia kata kalau nama saya, okey. Yang pertama, settle. Yang kedua, saya tanya top up ke bil. Kalau dia kata top up, saya tanya balik, ada hutang tak dengan telco lama? Dia kata tak ada, okey. Kalau dia pakai bil, saya tanya ada kontrak ke tak? Dia kata tak ada kontrak, okey. Settle nombor 2. Yang ketiga, baki kredit saya tanya ada berapa kalau top up. Dia kata kredit ada kosong. Saya cakap kena top up RM5 dulu. Sekurang RM5 dulu. Kalau ada hutang kena bayar settlekan hutang dulu. Yang keempat, nombor masih aktif. Walaupun kredit ada, tapi kena pastikan nombor tu aktif. Contoh ada orang top kredit atau RM30. Tapi nombor tu dah tak aktif. Maksudnya tempoh panggilan tu dia dah tamat. Maksudnya kita kena top up kurang RM5 untuk aktifkan balik talian tu. Okey, lepas tu bila dah settle semua tu, saya akan tanya, saya akan beritahu untuk SIM card ni package dia saya cakap 50 dengan 60. Sebab kalau saya share 80, 120, kebanyakan orang tak akan setujulah untuk daftar SIM card ni. Sebab kebanyakan orang akan top up 50 atau maksimum 60. Lepas tu bila dah maklum kata itu, saya akan beritahu kelebihan SIM card. Untuk promosi 2014, April 2014 ni saya kata ada perlindungan insurans yang diberikan kepada pengguna yang berdaftar pada bulan April ni sehingga 31 April bernilai RM8,000. Lepas tu saya tunjuk video kelajuan tuan yang saya share dekat semua. Contoh yang ni kan, yang ni. Saya share dalam grup juga. Kelebihan SIM card yang saya buat simulasi sendiri Celcom dengan TomoDigi. Yang ni banyak orang nampak tertarik lah dengan video ni. Saya share semua yang orang boleh pakai lah video ni untuk tahu kelebihan SIM card. Yang ni jadi salah satu tarikan untuk permulaan orang yang menggunakan SIM card yang selain daripada TomoDigi lah, Celcom ke Maxis. Sebab kebanyakan kita punya prospek tu masalah data kelajuan tu. Sebab saya jumpa yang semalam ada kawan saya buat video tu, dia masalah dia pakai mobile data kelajuan yang sangat rendah. Jadi dia tahu saya jadi agen, dia try lah kawasan rumah dia tu memang data kelajuan mobile rendah. Jadi saya pergi rumah dia buat simulasi, alhamdulillah kelajuan data daripada 10 mobile tu yang pakai tuan DJ dia 34, 30 lebih. Jadi dia setuju untuk daftar dan alhamdulillah pendaftaran tu berjaya tadi. Daripada U Mobile kepada Towau Digi. Soalan terakhir saya tanya kat prospek tu, SIM card ni nak guna sendiri ke atau nak buat duit? Bila dia nak guna sendiri, saya cakap okey lah, tak apa, daftar guna sendiri lah.
Tapi kalau buat duit, saya cakap SIM card ni boleh menjana pendapatan. Kebanyakan orang kalau kata, oh dia pakai dulu lah. Kata kalau layak okey, cantik, dia share dengan orang. Ha, lepas tu, bila dah semua dah lepas tapisan tu, saya akan minta maklumat untuk di maklumat yang diperlukan untuk daftar. Kalau untuk nombor baru, saya perlukan IC, alamat email jika ada, alamat pun SIM card, nombor telefon yang boleh dihubungi, lepas tu maklumat waris. Sebab maklumat waris perlu perlu ada untuk bulan April ni. Sebab sebelum ni tak perlu pun isi, tapi dia compulsory lah. Untuk yang nombor kekal nombor lama, IC muka dah hadapan, alamat email jika ada, alamat pun SIM card, nombor telefon yang ingin dikekalkan, nama telco, nombor telefon lain yang boleh dihubungi dengan maklumat waris. Detail tuan cerita eh. Itu tuan, saya cerita ni apa yang saya buat tuan. Saya buat konsisten dengan cara macam ni. Alhamdulillah, saya boleh dapatlah target saya, sekurang-kurangnya 20 setiap bulan. Yalah. Sekurang-kurangnya 20 insya-Allah. Tapi sebenarnya nak saya tahu, sebenarnya tuan kerja ke? Ya, saya penjawat awam tuan. Kerja pada masa sama boleh konsisten dapat 20 yang tu. Itulah tuan. Saya cakap ni, kalau saya buat part time boleh dapat 20, tuan-tuan yang ada masa luar ni, saya rasa banyak mata. Saya masalah kekangan dengan family, dengan kerja, memang saya akan curi masa tuan. Yalah. Untuk buat benda ni. Yalah. Sebab saya tahu, saya kalau tuan sudah maklum tuan, kalau pejabat awam ni gaji dia tak akan naik, tak akan turun. Dia akan konsisten banyak tu je. Jadi dengan program yang ni setiap bulan, setiap minggu income, subhanallah, alhamdulillah. Yalah, sebab sangat saya doakan semoga tuan dapat pendapatan tahun awal tu dua kali ataupun tiga kali ganda lebih daripada gaji. Tuan, saya target potong. Yes. Saya lagi nak potong gaji hakiki saya. Yalah. Betul lah. Tuan macam tuan Irwan lah dulu kan. Dulu Tuan Irwan ni kerja kilang. Jadi bila pendapatan dia tu dah melebihi daripada kerja gaji kilang dia, baru dia tekad berhenti dan lepas tu meletup lah. Sebab dia macam ni tau, konsep dia senang. Orang yang kerja ni, kalau dia boleh konsisten buat, maksudnya kalau dia full time, lagi gila tuan. Ya, betul. Betul, saya tak nafikan tuan. Saya sebab memang masalah masa kerja tu lah yang jadi saya kekangan sebenarnya. Yelah.